Kombini Abdi Photoshop. Memulakan perniagaan kedai kopi rambut iaitu Photoshop di sekitar tahun 2013. Bermula daripada bulan Jun hingga sekarang. Selama 3 tahun saya beroperasi, alhamdulillah sekarang sudah jangan dapat. Saya memilih untuk menjalankan perniagaan barbershop ini adalah satu minat dalam diri saya dan juga salah satu sumber pendapatan yang amat penting lah. Tambah lagi permintaan sangat memberasakan dan sangat teruja lah bagi saya. Sekarang saya memiliki 7 buah kedai. Pertama, yang kedua berada di kawasan Kelabu. Yang ketiga, outlet baru saya di Bukit Payung. Konsep saya gunakan sekarang ialah konsep original barbershop yang sangat popular di Eropah lah. Contoh di USA, di Amsterdam, Brazil semua. Saya naikkan balik dia orang punya style barat lah datang sini untuk menarik, perhatian pelanggan saya. Bye.